Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf tadi ada masalah sedikit. Seterusnya kata beliau, fa idza arafa al-muslimu dzalika aqbala ala nafsihi yaftimuha an syahawatiha al-munharifati wa 'adatiha an-naqisati wa yulzimuha bi tatbiqi at-ta'ati wal qurbat wa yatadarraju fi al-mujahadati ala hasabi sayrihi fa huwa fi badi'il amri yatakhalla 'anil ma'asi allati tata'allaqu bi jawarihi as-sab'ati wa hiya al-lisan wal adhan wal aynani wal yadan wal rijlan wal batn wal farj. Thumma yatahalla hadhihi al-jawarih as-sab'ata bit ta'ati al-munasibati li kulli minha. Fa hadhihi al-jawarih as-sab'atu manafidhu ala al-qalbi imma an tusabba alayhi dhulumatul ma'asi fatukaddiruhu wa tumarriduhu wa imma an tudkhala alaihi atau an tudkhila alaihi anwar at-ta'ati fatashfiyahu wa tunawwirahu. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, apabila seorang muslim telah mengetahui, maka hendaklah dia menilik jiwa dan menahannya daripada hawa nafsu yang menyelewengkan serta memastikan ia melaksanakan ketaatan dan kurubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mujahadah perlu dilakukan secara berperingkat mengikut tahap perjalanan seorang. Jadi mujahadah peringkat orang awam kena mengikut sukatan keilmuan, demikian juga kapasiti dan kemampuan dia. Tak boleh kita nak paksa diri juga, terlalu paksa diri tak boleh. Kita kena bermujahadah mengikut kemampuan kita dan mengikut apa yang telah dinasihatkan atau disampaikan oleh guru kita. Kita kena kembali kepada guru. Guru yang akan bagi tahu jalan mujahadah macam mana yang kita kena lalui. Mujahadah perlu dilakukan secara berperingkat mengikut tahap sair. Permulaannya ialah dengan membersihkan dan mengosongkan diri daripada maksiat yang berkaitan dengan anggota 7, yaitu lisan. Ya kan? Kita istighfar, kita mujahadah, kita tundukkan hawa nafsu kita untuk tidak melakukan maksiat melalui lisan, telinga, mata, kaki, perut, demikian juga dan kemaluan. Setelah itu anggota 7 tersebut kita mujahadahkan kembali untuk menghiasinya dengan ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan anggota tubuh badan tadi. Ketujuh anggota ini merupakan pintu menuju hati yang akan menuangkan kegelapan, lalu mengeruhkan serta menjadikan hati berpenyakit, atau sebaliknya, yang memasukkan cahaya ketaatan lalu mengobati serta menjadikannya bercahaya. Nah, itulah manfas atau manafis, ya, pintu laluan bagi nafsu untuk menjerumuskan kita kepada kepada kemaksiatan dan dosa-dosa. Ya, lisan, telinga, mata, kaki, tangan, kemaluan, demikian juga apa yang telah disebutkan tadi. Setelah demikian, mujahadah tadi berpindah kepada arah sifat-sifat batin. Tadi kan mula-mula bermujahadah pada perkara-perkara yang zahir. Menahan diri, demikian juga membiasakan diri untuk melakukan kebaikan setelah kita bersihkan keinginan-keinginan dan kebiasaan-kebiasaan buruk yang dilakukan oleh 7 anggota tubuh badan kita. Maka kita berpindah kepada mujahadah hati. Ya. Sebenarnya macam ni. Ada 2 istilah yang digunakan oleh para ahli tasawuf berkenaan dengan perlawanan terhadap nafsu. Yang pertama dipanggil al-mukabadah. Nanti para sahabat boleh baca dalam kitab-kitab yang lebih besar. Apa maksud daripada al-mukabadah? Al-mukabadah adalah perlawanan nafsu berkenaan dengan kebiasaan-kebiasaan buruk dan jahat yang dilakukan oleh tubuh badan. Seperti yang disebutkan tadi, mata, telinga, lisan, kaki, tangan, kemaluan, demikian juga apa tadi itu?
Ya. Anggota tujuh yang kemaluan perut, perlawanan terhadap keinginan-keinginan dan kebiasaan-kebiasaan jahat pada tubuh badan yang zahir. Terkadang-kadang istilah dia bukan menggunakan istilah mujahadah, tetapi dipanggil dengan istilah al-mukabadah. Adapun perlawanan terhadap nafsu berkenaan dengan kebiasaan-kebiasaan atau activity hati, contoh misal sombong, demikian juga takabur, sombong takabur sama bangga diri, ya kan, berburuk sangka, maka istilah dia dipanggil mujahadatun nafs. Ada mukabadatun nafs, ada mujahadatun nafs. Itu istilah pada kitab yang lain, tapi maksud dia sama aja sebenarnya. Tujuannya adalah untuk menundukkan dan mengalahkan keinginan nafsu. Setelah demikian, mujahadah tadi berpindah kepada sifat-sifat yang tak nampak, yaitu sifat-sifat hati. Menukar sifat-sifat jiwa yang bodoh seperti takabur, riya, mudah marah dan sebagainya dengan sifat-sifat kesempurnaan. Contoh misal tawadhu, ikhlas, ya, demikian juga lemah lembut dan sebagainya. Ya, itulah sekelumit atau secebis lah dalam bahasa Melayu penerangan atau keterangan tentang proses mujahadah dalam mengamalkan tasawuf. Nah, insya Allah malam nanti kita akan teruskan, ya, masih lagi berkenaan dengan thariqatul mujahadah atau kaifiyatul mujahadah. Bagi para sahabat, saya cadang lah kalau boleh download kitab ini agar menambah wawasan bahasa Arab kita. Ya, saya senantiasa dan selalu mengajak para sahabat untuk mengaji terus kepada kitab asal. Nah, kitab asal. Jangan setakat berpandukan kepada kitab-kitab terjemah. Sebab terkadang-kadang kalau kita setakat menggunakan kitab terjemah itu, kita tersalah paham. Sebab setiap kata dalam bahasa Arab itu mempunyai makna, maksud dan juga simbol-simbol hukum tertentu. Ya kan? Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah kita akan teruskan malam nanti, insyaallah selepas salat maghrib. Wallahu a'lam bishawab. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.